So, macam dia, so, pemain aku nak tanda ni, yung tanda barang kuih, bah. Kan ni, admin ni, yung kuih, thay mui, bah. Dan, macam nang, cung tanda, kering, di tin, senai, cung nak, bah. Lalu, ni, kecil, lah, mumpah, temak, kuman. Pasal, jaya, pemain aku, cung tanda, kuih, thay mui, ni, pemain aku, nak, cung, jaring, kan, kakak, putih, unik. Lalu, kau, mumpah, cung, kakak, kakak, bah. Mumpah, cung, kakak, kakak, mumpah, sepi, tanda, look free, dot, dem, bah. Al, dia, bah, okay, F-O-W-E, dot, N-A-T, bah. Lalu, mumpah, cung, kakak, sepi, bah. Bah, ni, mumpah, ni, jang, sentuh. Mari mampu ke website free bayar kita kalau kita melompat. Dan cucu cucu tekan website bayar mak mak. Ba. Ba, lu mampu on box sama kaum tim mak mampu. Ni mampu ni kisah yang pihak kai bayar mak. Kita admin tak tuan nak datang macam ni, tak ada mampu mak. Mampu ni kau sama kaum sama. Ba. Ba ni mampu minta lu pihak kemai, lu pihak Thai mak, lu pihak Korea, dan lu pihak Jepun dah mak. Pasal dia pun mampu orang pihak ni mungkin mampu sesuai dengan tong kalau ni mampu mak. Ini mampu ni, mampu macam tong saya yang lain mah. Lalu mampu mai jangan long cerun bayar mah. Mampu mai tanggup pi panai mampu mai, bah mampu mai tanggup pi panai, bah mampu mai pi play mui mah bah. Niti mah mampu ni, mampu mai tanggup pi mah bah. Bah B, O, A, N, G mah. Bah ni mampu kau rumpi bayar kita kena lagi tanggung long bah. Kita minta mui mampu mah. Ini cecok mah bah. Rumpi ni tetap cik mantai bayi pi mampu mah. Tetap cik mak bagi teh ambil nasi jeng dan pi orang ni cuba jual rotan mak. Kali ni admin minta pernah mampu mak cukup ni dengan orang mak sama kau.